Bapak tambang. Thank you lah bos. Fakri Putra. Hah? Dia dah. Lagi. Tu kena Nanti bos. dia bapa tak tambah kau. Jadi tengah rekod video. Rekam video ni. Tak apa. A few moments later. Bapak tambang. Thank you lah bos. Ini bateri Charger dia bengkok sikit. Type C. Berat juga.